Assalamualaikum and hi guys and hi hampa semua. Okey, kali ni Fiza nak kongsikan cara Fiza masak buat jelly nyok untuk pertama kalinya. Jadi hampa tengok dalam video ni macam mana Fiza nak buat dan apa bahan-bahan untuk buat jelly nyok atau kelapa. Okey, jom. Bahan-bahan untuk buat jelly nyok, air nyok 3 cawan, lepas tu isi nyok, gula 5 cam-cam makan, agak-agak tali 10 gram, lepas tu air kosong 1.5 cawan dan daun pandan. Jadi kita masukkan air, lepas tu air nyok atau air kelapa, air biasa, air kosong 1.5 cawan, air nyok 3 cawan, lepas tu kita masukkan agak-agak tali, gula dengan daun pandan, kita masakkan dia. Isi nyok ni nampak ada sikit-sikit. Tapi Fiza dah tapis tadi untuk kita letakkan dalam bekas. Okay, kita masak sampai sebati semua dengan api yang sederhana. Okey, Fiza dah siap buat jelly kelapa atau jelly nyok ni dia. Okey, dalam bekal yang kecil yang Fiza isi ni, okey, besok ni dapat 12 bekal. Okey, ni dia. Kita tuangkan sikit. Okey, ni dia hasil dia. Okey, isi banyak. Okey, jom kita rasa tengok macam mana rasa dia. Okey, selepas kita buat tu, okey, lepas kita dah masak, kita sejukkanlah dalam peti ais dalam sejam itu, lepas tu boleh makanlah. Kalau letak kat luar pun memang boleh keras, tapi kalau nak sedap lagi sejukkan dalam peti ais. Okey, boleh simpan dan makan peti hari. Okey, dah rasa. Boleh sedap. Tak keras sangat, tak lembut sangat. Dia macam dia jelly macam tu. Okey, ni dia. Isi banyak kita buah. Okey, sebiji yang kita selalu beli dekat kedai, selalu kedai makan dia ada jual. Okey, memang sedap, senang pula kita buat. Dah siap makan ni apa? Jelly nyok atau jelly kelapa. Okey, memang jadilah. Okey, terima kasih kepada hampa kerana menonton video Fiza. Hampa boleh komen, share, like dan subscribe. Okey, bye.